Okey, kali ini kita akan cuba minyak daripada Shopee, minyak Tokyo Drift. Okey, minyak ni 5W30. Saya beli dengan ni oil filter dia. Benda apa ni? Sensor. Okey, kita akan try dekat Kodo Asia 2016. Okey, jom. Saya dah buka dia punya bungkusan. High performance. Dia bungkusan baik. Kita lampu sikit. Sekejap. Dia ada stiker. Stiker kilat-kilat ni. Depan belakang tak ada tulis apa-apa. Belakang daripada Tokyo. Diimport. Okey, daripada dekat Puchong je. Ni air filter dia. Kita buka sikit dalam ni. Filter dia warna merah. Jom kita pasang pula. Okey, kita tukar hitam Tokyo. Okey, nampaknya ada perubahan. Bunyi lagi senyap pakai minyak. Cuba tengok dia punya RPM dia. Lama senyap. Okay, nanti kita akan cuba untuk